Kami sebagai ahli parlimen minta kerajaan negeri untuk mengkaji enactment yang memberikan executive power kepada MAIS. Tindakan Khalid Samad mempersoal kuasa MAIS seolah-olah menunjukkan sikap biadab dan pertentangan kepada kuasa beta sebagai ketua agama Islam yang mendapat nasihat dari pihak MAIS berkenaan agama Islam seperti yang sedia termaktub di bawah undang-undang. So we should not give the Sultan the power to decide. So we should not give the Sultan the power to decide. Yeah, who becomes the MB solely.